Dios mío. Okay, Arini, first dose, vaccine Pfizer, your hospital, Islam Azhar. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Makin membuka badan. Ni, boleh sandar? Ah, boleh sandar. Bismillahirrahmanirrahim. Saya cucuk sikit ya. Alhamdulillah. Okay. InsyaAllah kita akan monitor dalam setengah jam Alhamdulillah dah selesai. Jadi saya kena monitor setengah jam dulu sekarang. Okay. Terima kasih.